40 Slovenia. 39 Latvia. 38 Slovakia. 37 Oman. 36 Turkey. 35 Croatia. 34 Ireland. 33 Poland. 32 Malaysia. 31 Estonia. 30 Greece. 29 Cyprus. 28 Liechtenstein. 27 Qatar. 26 Monaco. 25 Czechia. 24 Kuwait. 23 Luxembourg. 22 Finland. 21 Thailand. 20 Vietnam. 19 Belgium. 18 United Arab Emirates. 17 Norway. 16 Netherlands. 15 Denmark. 14 Hungary. 13 Canada. 12 Austria. 11 Switzerland. 10 Hong Kong. 9 Japan. 8 Singapore. 7 Taiwan. 6 New Zealand. 5 China. 4 Australia. 3 South Korea. 2 Germany. 1 Israel.